Assalamualaikum dan salam sejahtera. Hai, apa khabar semua? Saya Zul. Selamat datang lagi ke channel saya. Okey, baik, pada hari ini saya nak meneruskan checklist video okey yang seterusnya. Okey, tengah PKP ni tak boleh nak keluar sangat, so saya buat checklist sajalah. Saya nak senaraikan smartphone gaming bawah 500 okey yang korang boleh beli dekat Shopee, dan saya sediakan juga link dia. Okey, untuk pengetahuan korang, smartphone ni merupakan smartphone second hand. Okey, yang dulunya merupakan smartphone flagship. Okey, flagship ni kira macam yang paling top lah. Okey, sebelum tu kita intro dahulu. Okey. Saya nak maklumkan bahawa senarai berkenaan tidak mengikut dari segi harga ataupun mana yang lagi bagus. Saya tak ikut turutan daripada rendah ke tinggi. So korang buatlah, saya galakkan buat research dululah. Apa-apa pun ini sekadar senarai saja. Sekiranya nak beli, make sure tengok review dia betul-betul. Dan lagi satu, harga mungkin berubah lah. Macam sekarang saya screenshot, harga macam ni, mungkin harga dia akan lain. Tambahan, kalau korang nak beli, saya ada sediakan link dekat bawah, dekat description box yang akan terus ke Shopee tetapi menggunakan produk link affiliate. Okay, apakah dia? Korang beli pada harga sebenar dan saya akan dapat sedikit commission. Okay, bolehlah saya gunakan untuk grow channel ni, dan kalau korang request nak saya beli barang untuk review dan sebagainya, adalah juga duit untuk saya beli. Ok guys, saya nak maklumkan senarai ni adalah lebih kepada chipset Snapdragon. Okey, yang digalakkan adalah Snapdragon 835 dan ke atas. Bawah daripada tu tak digalakkan langsung. Kerana apa? Yang Snapdragon 835 ke atas ni, dia punya chipset lebih stabil, efisien. Ini saya mengucapkan terima kasih kepada Mobile Jaya kerana memberi masyarakat pesanan ni lah. Okey, tanpa membuang masa, walaupun dah buang masa, kita mulakan senarai tersebut. Okey, yang pertama, nombor 1, Sharp Aquos R. Harga di Shopee bermula RM269, menggunakan chipset Snapdragon 835, mempunyai RAM 4GB dan ROM 64GB. Size screen adalah 5.3 inci, resolution 2K menggunakan teknologi Exo 24bit, bateri 3160mAh dan kamera 22MP dan menggunakan Type-C. Spek memang agak padu dengan skrin 2K, harga dia pun dah teramat mampu lah kan. Cuma kau nak pastikan konsep betul-betul sebelum beli, okey? Yang kedua, Sony Xperia XZ1. Okey, harga di Shopee antara $239 ke $299, skrin Full HD 1080p, Snapdragon 835, bateri 2700, RAM 4GB dan 64GB ROM, support microSD card dan ada headphone jack. Kamera 19MP, selfie kamera 13MP, USB Type-C dan dia ada IP68 rating, iaitu kalau waterproof lah sehingga 1.5. Tapi jangan percaya guys, sebab saya pernah review handphone ni dan korang boleh tonton, ada saya letakkan link dekat bawah ataupun dekat atas ni. Okay, malangnya handphone tu pun dah jahanam, dah rosak, sebab saya cuba rendam dalam air laut masa kami bercuti, family pergi redang, dan dia rosak serta-merta. Diharapkan jangan percaya dengan quality seal, water seal daripada Sony, dan apatah lagi dia adalah second hand. Yang ketiga, HTC U11. Harga dekat Shopee $488. Display dia menggunakan Super LCD 5, saiz 5.5 inci, resolution 2K, Snapdragon 835, bateri 3000mAh, 4GB RAM, 64GB ROM, support microSD card, tapi tak ada headphone jack. Kamera 12MP, ada OIS guys. Okay, selfie kamera 16MP pula, dan dia IP67 garis air sehingga 1 meter. HTC ni dia tak berapa famous, betul tak? Dulu famous lah, tapi sekarang macam tak berapa famous. Tapi spek dia memang padu lah bila tengok kan. Sebab saya macam model HTC dengan Sony ni banyak famous dekat Jepun. That's why yang banyak spek ni datang daripada Jepun lah. Okay, yang seterusnya, Google Pixel 2. Harga di Shopee antara $455 ke $500 ikut storage. Okay, skrin 5 inci, teknologi AMOLED, Full HD, Snapdragon 835, bateri 2700 je guys. Okay, RAM 4GB, ROM 64 ke 128 ikut range, tak menyokong microSD card dan tiada headphone jack. Kamera belakang 12MP, berserta OIS, Optical Image Stabilization. Kamera selfie 8MP, menggunakan USB Type-C dan IP67 Okey, sehingga 1 meter. Yang ni walaupun menggunakan AMOLED tapi saiz handphone ni comel, iaitu 5 inci je skrin dia. Macam iPhone 6 or 7 lah kalau tak salah saya kan. Kalau nak gaming tu mungkin tak berapa puas. Lepas tu dia tak boleh expand dia punya storage kan. Alright, tapi skrin memang padu, dia guna AMOLED. Okey. Seterusnya, Essential PH1. Yang ni saya tak pernah dengar model ni, tapi saya senaraikan juga sebab masih dalam range harga bawah 500. Bila kita scroll-scroll tengok, ada je nama ni. Dan dia menggunakan Snapdragon 835. Harga di Shopee antara 430 ke 464 mengikut package dan seller daripada China. Maybe sebab tu tak pernah dengar brand ni. Okey. Skrin 5 inci je guys. Okey, teknologi LCD, resolution 2K, Snapdragon 835, bateri 3040. RAM 4GB, ROM 128, tak menyokong SD card tapi dia ada headphone jack dan dual speaker. So nak tonton movie mesti best lah. Dia ada dual camera 13MP dan selfie 8MP menggunakan USB Type-C dan rating IP67. Memang tak pernah tahu pun brand ni ada, tapi siapa nak beli boleh try lah kan. Tapi kalau dah brand pun tak pernah dengar, saya pun tak berani nak belilah. Okay, apa-apa link ada kat bawah kalau korang nak beli. Yang keenam, Motorola Z2 Force. Harga di Shopee antara 399, skrin 55 inci, teknologi OLED, resolution 2K, Snapdragon 835, bateri 2730, RAM 4GB, 64GB ROM, menyokong microSD card tapi tak ada headphone jack. Okay, kamera belakang 12MP, selfie kamera 5MP dan menggunakan USB Type-C tapi dia bukan water resistant, hanya splash resistant. Saya macam tertarik juga nak beli Motorola ni sebab saiz dia dah sedap-sedap dan menggunakan skrin LED, tapi bateri dia terlalu kecil, iaitu 2730. So maksudnya kalau gaming tu screen on time dia probably memang akan rendah lah kan, sebab ni kata bateri kecil, apa-apa pun memang menarik dan termasuk dalam senarai bawah 500. Okay, smartphone budget masa kini. Yang ketujuh, Sony XZ2. Harga di Shopee antara 370 sehingga 410 mengikut package lah. Skrin 5.7, teknologi LCD plus HDR, resolution Full HD, Snapdragon 845, bateri 3180, RAM 4GB, 64GB ROM, menyokong SD card dan ada headphone jack. Kamera belakang 19MP, selfie kamera 5MP, menggunakan USB Type-C dan IP68 kalis air. Yang ini spek dia lebih padu daripada XZ1. Saya pernah guna sebab dia menggunakan Snapdragon 845, sama macam Pocophone F1. GPU dia Adreno 630. Walaupun design dia pada saya agak pelik sebab kamera dia betul-betul kat center, tapi kalau untuk gaming rasanya padu sebab skrin Sony memang kita tahu terkenal dengan color dia yang cun, vibrant, cantik. Yang ke-8, LG V30 dan ataupun V30 Plus. Harga di Shopee 469 hingga 499 mengikut seller lah. Skrin 6 inci, okay, OLED, HDR10, resolution 2K, Snapdragon 835, bateri 3300, RAM 4GB, 64GB ROM, menyokong SD card dan juga ada headphone jack. Dia ada dual kamera iaitu 16MP 1.6 dan 13MP ultra wide 12mm. Selfie kamera dia cuma 5MP menggunakan USB Type-C, IP68 kalis air. Bila buat video ni kan, baru saya sedar yang sebenarnya produk LG sebenarnya padu gila mati. Kan? Dengan spek yang padu gila ni kan, rasa memang nak ambil sebiji lah sebagai pengganti handphone Sony XZ1 saya yang dah arwah sebabkan rosak semasa test water resistant dia dulu. Okay? Saya macam teracun pula bila buat video ni. Korang tak teracun guys? Alright. Okey, yang ke-9, Sharp Aquos R2. Harga di Shopee 399 hingga 480 mengikut kualiti. Skrin 6 inci, teknologi Exo LCD 120Hz, resolution 2K, Snapdragon 845, GPU Adreno 630, bateri 3130. Okey, dia ada SD card dan ada headphone jack. Kamera belakang ada dual kamera, 122MP dan ultra wide dia 16MP tapi untuk video sahaja. Kamera selfie 16MP menggunakan USB Type-C dan IP68 rating. Yang ni kalau untuk gaming saja saya rasa okey. Okey, sebab dia menggunakan chipset Snapdragon 845. Tapi kalau korang nak guna untuk kamera, pada saya tak recommend lah. Sebab walaupun dia dual camera, tapi hanya satu je untuk foto dan ultra wide tu hanya untuk video. Dan saya dah tengok banyak review, memang agak kecewa sikit dengan dia punya kualiti, especially buat kamera. Tapi kalau dari segi komen-komen, tengok untuk gaming memang padu sebab skrin dia 6 inci. Yang ke-10, LG G7 ThinQ. Harga di Shopee antara $499 hingga $519 mengikut package. Skrin 6 inci, teknologi IPS LCD dengan HDR10, resolution 2K, Snapdragon 845, GPU Adreno 630, bateri 3000, RAM 4GB, ROM 64GB, menyokong SD card dan ada headphone jack. Kamera belakang dual kamera 16MP standard dan 16MP 16mm ultra wide. Manakala kamera selfie 8MP menggunakan USB Type-C dan IP68 rating. Model yang ni pun pada saya antara pilihan untuk daily use yang padu selain gaming sebab kamera dia memang antara yang terbaik lah. Okay, mengikut review yang saya baca dan tonton dekat YouTube. Itulah dia senarai 10 smartphone gaming yang korang boleh dapatkan dalam harga 500 dan ke bawah. Okay, apa pun saya nak ingatkan korang, kalau nak beli, tolong support link affiliate saya ya. Saya sediakan link dekat bawah. Okay, dekat description box, okay, melalui produk link yang akan membawa ke Shopee. Korang beli dengan harga sebenar, semaknanya tak ada markup price. Okay, saya hanya dapat sedikit komisen saja untuk digunakan untuk membina channel ini. Okay, sampai di situ je. Sekiranya korang ada apa-apa pertanyaan, ada komen, cadangan, korang boleh letak, okay, komen dekat bawah, okay, link, okay, komen, dan jangan lupa subscribe guys. Subscribe channel saya sangat hargai. Subscribe pun free je, tak ada masalah. Korang tekan, lepas tu boleh lupakan, so no problem, senang sangat-sangat. Ok, apa-apa pun saya ucapkan ribuan terima kasih kerana menonton sehingga habis, dan kita jumpa lagi pada video yang akan datang. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bye-bye.